Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI melalui Malaysian Research Accelerator for Technology and Innovation Meranti disasarkan membantu sehingga 100 produk atau penyelesaian untuk dikomersialkan menjelang tahun 2025. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Chang Leh Kang berkata bagi mencapai unjuran tersebut, pihaknya pada tahun ini bakal membangunkan dua lagi tapak sandbox menyelaras 70 buah syarikat pemula startup dan membantu 20 produk atau penyelesaian untuk dikomersialkan. Menurut beliau, dalam tempoh 2 tahun penubuhan kemajuan Sandbox Teknologi dan Inovasi Negara NTIS, sebanyak 24 inovasi bagi menangani cabaran masyarakat dan sektoral berjaya dikomersialkan dan telah menjana hasil jualan sebanyak RM51.8 juta. NTIS telah menerima sebanyak 647 permohonan lengkap bagi 29 kohort, meluluskan 170 permohonan di peringkat Jawatan Kuasa Pemilihan Eksekutif, di mana 98 permohonan telah diluluskan di peringkat Jawatan Kuasa Kelulusan Dana Sandbox NTIS sebanyak RM79.4 juta. Sebanyak 244 peluang pekerjaan telah diwujudkan kepada bakat tempatan. Kini, NTIS telah berjaya memudah cara 43 pengawas seliaan melibatkan kerjasama dengan 18 kementerian dan 50 rakan kongsi dalam Innovation Acceleration Network. Untuk mencapai sasaran NTIS, Meranti telah menggerakkan sumber kami untuk menyokong syarikat-syarikat ini mempercepatkan perjalanan mereka ke arah pengkomersialan. Berdasarkan perbincangan kami dengan beberapa pihak berkepentingan dalam ekosistem, kami dapati produk, perkhidmatan dan juga teknologi yang dibangunkan melalui aktiviti R&D kurang dilihat dalam pasaran. Oleh itu, MOSTI telah membangunkan garis panduan akreditasi untuk produk, perkhidmatan dan juga teknologi, dan juga inisiatif ini akan dimulakan pada tahun ini juga.